Welcome, ladies and gentlemen. Begitu bersemangat kita hari ini. Okay. Dengan tetamu undangan kita sekali lagi. Aris. The one and only. Yeah. Shout out to Riz. Wow. Yeah. Okay guys, so hari ini kita dengan Riz nak react apa? Kita akan react YouTube. YouTube. Okay, video apa kali ni? Kita akan react 25 orang bertuah yang tertangkap dekat kamera. Oh, paling bertuah dalam dunia kan? Macam itu, macam mana tu? Macam mana tu? Kita orang pun tak tahu. Mari sama-sama kita react. Let's get started. Okay. Dia spin, dia spin. Apa sah? Tak, tu dia baling. Oh. Lepas tu ada hot. Okay, yang spin tu bergerak lagi tu. Okay, okay. Lepas tu round 2 kan. Oh, siap dia bajet masa. Oh, dia bajet masa. Timing tu perfect tu. Round 2. Sam. Strike boss. Ada. Bukan pass. Spare, spare. Spare. Eh, kalau aku boleh buat. Mu boleh buat ni? Boleh. Ya tak? Tapi tak tahu lah, kena dok boleh lah. Boleh buat. Ya, itu bukan. Boleh buat tapi tak kena. Boleh buat ni. Kena okay, kena apa ni? Tak. Gas station. Beli si minyak. Kenapa? Oh nak lompat. Ui. Lajunya. Kau salah orang, dia salah orang. Laju gila masukkan kereta. Perempuan ni sebenarnya serba boleh. Cuma dua orang je yang tanah lah. Bilik emergency tu dia. Mari debar. Pagar lopak. Enggak betul. Tinggi pun lopak. Tinggi lopak lepas. Dia dia ambil benda mesin. Okay, ni mesin tu kan. Kata? Okay. Kata? Tak masuk. Masuk. Okay. What could have been a tragic crash was lucky ya, you know, ayat benda tu. Padahal memang kalau mobil air memang nikang, memang tu big air si. Kalau ni ayat sakut tapi dia boleh buat. Macam ada scale gitu lah. Musim-musim gitu. Tak faham aku. Dia ada tiup-tiup lah. Okay ni. One way abe. Ui, trailer ni potong. Ui. VP man. Ui, kalau aku. Trauma. Kalau aku ya, santai ya. Cool eh. Kau sudah bilang mencalik, semoga kita dijauhkan. Ya, semoga kita semua dijauhkan lah. Okay, masuk Ozil bola. Corner. Dah jauh baik, siapa ni? Ibrahimovic? Bukan, Syafiq Rahim. Oh, macam tu. Syafiq Rahim. Pemain AC Milan eh, nama dia Roberto Carlos Scovonki. Tak apa ya, ngarut. Itu Ibrahimovic tu. Oh, kung fu baik. Kena rembakan rembatan Saitama. Okay ni. I like this one, bro. Damn, cool gila. Dia luck. Dia boleh buat double, satu dah satu. Kalau jatuh bawah, patah. Habis lah, patah. Patah. Inilah. Natik huri. Okay. Okay, ni basketball. Ni yang 100,000 ni. Sam. Masuk baik. Ui, 100,000 dapat bos jackpot. 100,000 cash. Jackpot 100,000 USD bersamaan dengan 400,000 ringgit, guys. Oh. Dang, boy. Dia lepo balik bola. Dia lepo gitu lah. Basketball. Tapi memang susah lah. 400,000 ringgit. Terus beli GTR. Jauh, sebab tu lah, benda ni. Lucky. Nama pun orang lucky. Lucky. Luck. Ni rezeki dia ni. Okay, diam. Check eh, benda-benda. Ni apa? Dia beli kopok. Dia ada dua, dapat dua. Ya kan? Saku ah, ini ayat saku. Oh, saku. Sepatutnya tenang. Ui, semua dapat baik. Serius ah? Okay, benda tu lekat. Sikit. Jackpot bos. Jackpot dapat semua. Stop dulu. Kalau kita lah, macam kita buat dekat Malaysia, macam yelah, macam kita ni kalau buat makanan gini, jatuh haram tak?
Kalau benda tu ya, bukan kita sengaja ke, macam kalau sengaja yalah nampak ah benda tu. Yeah. Kalau dok sengaja. Ya ada sengaja tak apa. Tak apa. Tapi boleh makanlah. Boleh insya-Allah. Ya, sebab dia macam tu duit tu. Eh kita beli. Kita beli dengan duit. Kita bubuh duit pun tak beli. Bukan kita curi, kita bubuh duit kita. Rezekilah tu. Kalau buat tu jadi haranglah. Lainlah kalau buat kocang mesin mana macam tak masuk. Jangan buat. Kocang-kocang. Jangan buat. Baru haram. Okey. Oh, suka. Eh, ni apa? Dapat semua. Suka. Suka. Kau boleh. Bagi sign, bagi sign. Nang. Oh, ya, ya. Bumbung. Mau ni tak ada video ni jadi nyakit. Kalau kena kepala kau meninggal ibu. Mati terus tu. Patah tengkuk. Berani. Pergi kau iwak asuk dia itu pegang mayak. Oh, bahaya. Ya. Oh, CPC. Cabut kaki. Sikit lah you. Nasib baik dia sempat lompat. Ui. Dah laju ni. Dia ada reflect mana ni? Ha, reflect dia tu. Okay, okay ice. Oh, ni okay ice. Oh, budak dia perempuan ni sedih. Tak dapat. Oh, dia bagi pula. Eh, tak dapat lagi. Budak yang lelaki tak nak bagi ke kat perempuan tu? Ni kali ketiga. Oh, dapat rezeki dia. Oh, okay. Tiga-tiga dapat. Ha. Dapat sebab selok ni. Dua hari tak tidur. Okay. Oh ni boy boleh buat ni. Kalau kena ni. Oh ni aku singgahlah backflip ni. Bahaya guys. Korang janganlah try. Kalau tak pandai backflip janganlah belajar. Sikit lagi tu. Kecuali lah korang tempat sungai yang orang kata takkan landing macam tu. Okay Willie. Risau. Janganlah. Oh ni tak payah dead diri gua. Ngaruk ni. Tak apa main cok mutu ni. Oh tengok. Ya. Nasib baik tak jatuh. Kejap tak baik tak rosak mutu. Alat ni awak boleh buat. Betul lah. Ini kira betul lah. Haa betul lah. Ini pakor best. Okay. Dia lagi atas. Ni atas bangunan ni. Rooftop. Ni mana ni? Polis tu. Security. Pak guard. Oh, lari gila. Gitu. Apa? Style. Okey, guard tu pun. Itu je tak elok. Yang tadi tu. Kalau lari tu boleh cuba lah. Boleh cuba. Itu style lah. Cuma yang selepas tu tak ya. Tu dia dah kurang dirikan. Macam ni. Apa benda tu? Apa kat belakang dia tu? Ya, gajah. Ya tu. Besar molek. Gajah. Beruang je. Beruang besar. Oh ini mati. Beruang mata apa besar tu? Hidup atau mati. Oi, beruang yang besar. Beruang yang besar gini. Besar gini. Popo gajah. Beruang yang besar. Beruang kutub. Grizzly bear. Oh dia main software. Mati ya. Jet ski, jet ski. Ui, dia punya ombak tu. Bahaya ya Allah. Tengok. Dia selamat ke orang. Oh dia selamat ke orang. Oh ni. Bukan ajar dia lah. Macam kat filem-filem je. Split second. Dia accident. Oh dia accident. Apa mau orang langgar dia dari belakang? Mesti tang kali go. Oh dia jatuhnya tu. Lepas tu GoPro dia jatuh atas jalan. Tak, tapi kiranya dia tak kena impit lah. Dia berdiri tegak sini. Dia duduk macam tu. Dah boleh kamera tu rekod dia dah. GoPro ni dali ke dia. Oh ni ngaruk kalau gini. Takut je lah. Tak diving. Okay. Macam mana dia boleh berani? Okay, dia tujuan. Kau parachute tak boleh buka ke macam mana? Sebab dia cakap dia selamatkan. Haa ni parachute tak boleh buka je. Sangkut. Itu yang baik. Yang mengucap panjang ni time ni. Parachute tak boleh buka lah. Itu kau. Ya Allah. Mati anak orang. Mati. Igat. Sub dia sambut member dia. Dia buka yang dia punya. Oh tengok ni. Dia tak pandai. Dia tolong bukakan. Tak boleh tengok aku dia macam ni. Layan. Laki lah. Memang laki lah. Tu singa. Atas jalan. Ambil gambar. Tu cari nyakit. Pastu singa tu masuk duk bega. Pastu makan dia. Ya, bila raja dah bangun. Belik. Apa singa ni duduk atas jalan? Aku rasa kan ini. Apa rasa dia zoom boleh masuk dalam kereta ke? Terus singa tu. Oh, panik tidak. Setok dah budak tu ikat. Okey, main golf pula. Ni main golf Hole in one. Weh masuk dalam air. Weh. Oh dia terpantul. Jok. Oh masuk netting balik terpantul bola tu. Kira memang lag gila lah. Kalau tak tu tidak dikira tau.
Sebab kalau dia tak lepas laut, dia dah kira foul. Dia kena start balik. Dia paling terjun kat kat mana tu? Kat ni Pochinki. Pochinki. Okay, lepas tu. Asal? Apa? Orang. Maaf, bukan orang. Okay. Ya Allah. Allahu Akbar. Gabuk aku tengok. Gabuk lah aku ni. Kena exam. Pabi boy. Tapi memang ada rezeki lah. Memang luck lah. Ngotok molek lah. Memang luck lah, ya Allah. Dia rezeki lah. Rezeki. Patut pak. Ngaruk ni ngaruk. Jangan dicuba eh. Try. Oh ni plumba lah, plumba. Plumba motosikal profesional. Dia dah nak jatuh macam tu. Dia sempat mendarat tu. Dia kontrol motor. Wuih. Orang lama. Ni mesti jalan bahasa. Kalau budak 4-6 ni. Napok lah. Skill, pengalaman. Dia boleh awak macam tu. Galah. Aku tak mahu EL boy. Benda gini boy. Takut gila. Aku takut je jatuh. Mau cari. Kalau ada terjun-terjun kau, jatuh kau. Lah cuma. Tapi memang betul lah, jarang benda-benda macam ni berlaku. Dia macam luck, betul-betul luck. Memang dah bukan ajal kau kat situ. So ini orang katakan kalau ajal bukan ajal lagi, kau buat apa pun dia still terselamat. Dengan izin Allah kau selamat. Bukan ajal lagi. Tak ajal lagi guys. Okay guys, so itu sajalah konten kita pada kali ini. Kalau korang nak kita rari apa-apa, korang komen kat bawah. And kita jumpa pada next episode. Bye-bye. Bye.